Islam. Ya bu, kita si Marok kan? Ini cuma nak kota nama kuat tanya, nama di kampung katanya. Nama aku badan metusin tanya. Awak yang metusin lah. Ini kau ingat aku skut? Oh Allah, ya. Siapa nama muatnya? Ya macam mana kan, macam ada mentalnya. Tapi masa anu rekrut tim lembu dah tuan polis menangkap apa? Oh siapa tu? Jahit. Jahit. Banyak kosil. Jahit. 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 Kita dalam tinggi.